Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, pada pagi ini yang beliau bersama dengan saya dalam kelas pengajian yang baru dianjurkan oleh Masjid Hasanah yang dinamakan Tafaqquh Fiddin, dan saya diminta untuk membantu dalam pengajian ilmu tasawuf menggunakan kitab Penawar Bagi Hati. Ini saya dimaklumkan oleh Nazir tadi, dia dah beli 200 buah kitab Penawar Bagi Hati ini. Ada 100 dalam tulisan Jawi, 100 dalam tulisan Rumi. Tulisan Rumi dah habis, tulisan Jawi masih ada lagi. Dan saya dimaklumkan oleh Ustaz Hashim tadi. Dia kata dia ada tanya dengan mengangkat tangan, siapa yang boleh baca Jawi. Banyak orang juga yang angkat tangan boleh baca Jawi. Oleh itu pada saya lah, yang tak berapa mahir baca Jawi tapi boleh baca Jawi, elok ambil naskah Jawi ya, untuk kita jadikan kelas pengajian ini sebagai satu usaha memahirkan kita dalam tulisan Jawi. Kerana kalau nak tafaqquh fiddin, baca Jawi itu kalau boleh dia mahir sikit lah. Jadi itu yang pertama. Yang kedua yang saya nak sebutkan, InsyaAllah saya akan cuba seraya upaya untuk kita saling membantu bagi memahami kitab yang dijadikan bahan rujukan untuk kita. Sebab satu, kita ingat bahawa kelas yang kita buat ini bukan kelas pengajian biasa di masjid lepas maghrib sampai isyak. Sebab kita dah kata kelas ini Tafaqquh Fiddin. Pertama kita kena faham tafaqquh itu. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Itu hadis Rasulullah SAW ya. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Sesiapa yang Allah nak jadikan dia orang baik, Allah berikan kepada dia kefakihan, kepahaman. Apa yang dia faham? Fiddin, mengenai hal agama. Allah tak kata dia faham fiqh, makam tahlil, faham tasawuf, tapi faham ad-din itu sendiri. Dan bila sebut ad-din, dia meliputi seluruh ajaran Islam. Maka sebab itu saya lihat mata-mata pelajaran yang diadakan meliputi akidah, fiqh dan juga tasawuf. Dan itulah sebenarnya agama ataupun yang disebut sebagai arti. Baik, saya cuba kali kenal juga saya saya perkenalkan sedikitlah diri saya. Kalau yang tidak ikuti kelas pengajian maghrib itu, sebenarnya saya ada mengajar di Masjid Al-Hasanah ini sebulan sekali, iaitu pada hari apa sekali ya, hari Jumaat Jumaat malam satu minggu yang kedua, Jumaat malam satu minggu kedua mengajar kitab terjemah Al-Hikam. Jadi kalau yang biasa di sini dah kenal saya, dan saya akan mengajar di surah Al-Nur. Malam ini saya mengajar di surah An-Nur, itu setiap hari Ahad minggu depan. Di situ saya baca kitab La Tahzan oleh Dr. Arif bin Abdullah Al-Qarni. Jadi yang biasa di An-Nur dengan di Al-Hasanah atau di beberapa tempat lain, saya ada di surah Al-Falah, ada baru lagi juga. Di situ saya mengajar kitab tafsir ayat-ayat yang tidak masuk juzuk yang kedua. Jadi sikit ya. Saya ini asalnya daripada orang Perak, Darul Ridwan. Ya, nama saya Haji Abdul Rahim bin Haji Rafi'i. Abdul Rahim bin Haji
Putra yang dulu disebut Universiti Tanian diperdirikan dari tahun 84 setelah saya bersara wajib pada 2003 sambung kontrak sampai akhir 2007. 2008 umur saya cukup 60 tahun, saya tak mengajar di universiti dan mengajar di Sarawak di masjid sahajalah ya. Masuk tahun yang ke-66 pada tahun ini dari segi umur, sebab itu dah tak berapa kuat lagi dah. Jadi saya minta maaf ya kalau kadang-kadang saya nanti jadi sebut mengajar. Jadi tolong doa insyaAllah, mudah-mudahan kita dapat bersama-sama. Baik, kitab yang akan kita gunakan ialah Penawar Pagi Hati. Kelas pengajian ini kelas pengajian berkitab. Bila berkitab, kita akan baca kitab ini. Sebab tu orang kata kalau mengaji kitab ini, kita akan baca kitab dari kulit sampai ke kulit yang terakhir. Jadi kita tak akan tinggal, kita akan baca semua. Tapi Penawar Pagi Hati menghimpun dekat hadir, tak payah. Kita baca mula dari muka surat 2 sebelum daripada pendahuluan. Saya guna naskah Jami. Saya guna naskah Jami. Naskah ini pun dihadiahkan oleh seorang ustaz yang telah meninggal waktu saya mengajar di Batu Raja. Dia meninggal waktu nak pergi Mekah. Jadi dia hadiahkan kitab ini. Kemudian dia pergi Mekah, dia meninggal dan orang situ minta saya sambung mengajar. Pada tahun 1417 Hijriah. Saya mengajar kitab ini yang pertama, dan kitab ini pernah saya baca sampai habis di surau An-Nur, di surau An-Nur dan di surau Al-Falah. Baik, kita mula muka surat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat pertama terdapat dalam muka surat 2. Kalau kita mengaji untuk tafakur bidin, saya ingat ya, waktu dekat pondok atau waktu dekat mana pun, bila kitab itu dimula dengan Bismillahirrahmanirrahim, guru yang mengajar dia akan huraikan mengapa dimula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita lama mesti mula dengan Bismillahirrahmanirrahim, dan akan disebut oleh guru yang mengajar hadis Rasulullah SAW yang minta kita bila nak mulakan sesuatu mula dengan Bismillah. Jadi mengapa pengarang kitab ini Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandiri mula dengan Bismillahirrahmanirrahim? Kata ulama, kerana dia beramal dengan hadis Rasulullah SAW yang berbunyi kullu amrin zi balik la yubda'u bihi bi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Ada riwayat menyebut fahuwa abtar, ada riwayat menyebut fahuwa ajzan. Apa makna dia? Kullu amrin zi balik, setiap perkara yang kita buat tujuannya baik, la yubda'u bihi bi Bismillahirrahmanirrahim, tak dimula dengan Bismillah dibaca, ditulis. Kalau tak mula dengan Bismillah, Nabi kata dia bahawa akbar atau ajzam atau abtas, dia akan terpotong. Apa makna terpotong? Tidak jadi sempurna. Sebab itu kalau kita nak buat sesuatu, mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nak baca Quran, Bismillah. Nak masak, Bismillah. Ya, nak apa? Kalau tujuannya baik, maka bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tidak, dia tidak sempurna. Orang kata ustaz, macam mana pula tak sempurna? Kalau tukang masak profesional itu memang sedap sama ada dia Bismillah atau Bismillah. Apa kaitannya dengan Bismillah? Lalu kata ulama, maksud tidak sempurna itu sedikit keberkatannya. Nah, makna tak sempurna itu qalilul barakah, berkat rezeki. Kita makan sedap, kerana terlampau sedap, lepas makan jadi mengantuk, tidur, terlepas sembahyang asar. Itu makan sedap, dimasak oleh orang profesional, tapi tak baca
Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menjadikan ia akan jin dan manusia supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah, lagi yang sangat mengetahui akan yang tersembunyi di dalam dada dan segala mata yang khianat. Selepas baca bismillah, yang dituntut kita buat, kalau boleh, selepas baca bismillah, kita puji Allah. Kita puji Allah. Jadi dia dah mula dengan bismillah, lepas itu dia puji Allah. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menjadikan akan jin dan manusia supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah. Dia nak mula kita tasawuf ni. Penawar boleh hati kita tasawuf. Itu segala puji bagi Allah yang menjadikan jin dan manusia supaya jin dan manusia itu mengerjakan akan ibadah. Pengarang ingatkan kita di awal kita ambil lagi tentang tujuan Allah buat kita. Sebab manusia ni selalu lupa mengapa Allah buat kita. Terus apa sebab kita ada di dunia ini? Mengapa Allah buat kita? Adakah untuk seronok-seronok saja? Adakah untuk cari kemasyhuran saja? Tak. Tujuan Allah buat kita supaya bila kita ni mengerjakan mereka itu akan ibadah. Apa dalil yang menunjukkan Allah buat kita dan jin untuk buat ibadah? Saya yakin ramai di kalangan kita yang ingat kepada firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tak, maaf, saya bukan hafiz. Sebab tu banyak juga ayat Quran yang saya ingat. Saya risau nanti orang tanya, Ustaz, surah berapa, ayat berapa, saya tak boleh jawab. Itu saya beritahu awal-awal. Kalau tanya ayat berapa surah, kalau tak salah surah Az-Zariyat, surah Az-Zariyat ayat 56. Saya tak ingat. Saya minta maaf, saya bukan hafiz. Kalau orang hafiz, dibaca dia ingat surah berapa, ayat berapa. Tapi itulah ayat yang menjelaskan tujuan Allah buat kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tak buat jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Inilah yang pengarang kata, segala puji bagi Allah yang menjadikan jin dan manusia supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah. Itu Allah yang dipuji, itu Allah mana? Allah yang buat kita. Untuk apa dia buat kita? Untuk kita buat ibadah. Lepas itu dia sebut lagi sifat Allah, lagi yang sangat mengetahui akan yang tersembunyi di dada dan segala mata yang khianat. Allah yang kita puji itu Allah mana? Allah yang tahu apa yang tersembunyi dalam hati, dan Allah tahu apa yang dibuat oleh mata yang khianat. Di awal kitab ini sebenarnya, kalau kita mengaji secara mendalam dan nampak opini, Ustaz dah beritahu. Dia kata kalau pengarang yang bijaksana, waktu dia buat mukadimah, dia sudah bayangkan apa ilmu yang akan dia ajar dalam kitab ini. Kita penawar hati, kita tahu kita tasawuf. Kita tasawuf bincang mengenai amal hati. Kita tengok dia sebut, kita puji Allah yang sangat mengetahui akan yang tersembunyi di dalam dada dan segala mata yang khianat. Secara tak langsung dia beri syarat. Kita ini nanti akan bincang banyak perkara yang berkaitan dengan hati. Kalau dalam istilah Arab dipanggil sesuatu dalam bentuk isyarat kepada benda yang akan datang, disebut at-tawriyah. Ya, tawriyah. Tauriah, kita cakap dengan seseorang tu, orang tu kadang-kadang dia boleh faham apa yang sebenarnya orang minta. Cakap tak sampai pun 2-3 minit kita dah tahu dia nak minta hutang. Ada orang cakap tak sampai 2 minit dia nak minta dana ni. Cakap sikit dia nak hantarkan inputan. Kita faham daripada bahasa orang lain. Di sini kita dah tahu
Itu khianat mata. Allah tahu benda itu. Itulah Allah yang dipuji oleh Tuhan. Sabuknya. Dan lagi ini sifat Allah juga. Segala puji bagi Allah yang akan bertanya ia dari mendengar dan melihat dan lainnya pada hari kiamat. Itu menunjukkan hakikat tasawuf. Puji bagi Allah yang akan bertanya kepada kita di hari kiamat nanti. Apa yang dia akan tanya? Pendengar. Dia akan tanya nanti apa yang kita dengar, apa kita guna dengan telinga. Pemelihat, dia akan tanya kita melalui mata yang dia beri dan akal dan lain-lain daripada anggota badan kita. Jadi itulah Allah yang dipuji ini. Awal tulisan pengarang tadi. Segala puji bagi Allah yang menjadikan jadikan manusia untuk beribadah. Allah yang mengetahui akan yang tersembunyi, apa yang ada di dalam hati dan khianat mata. Allah yang akan tanya kita tentang setiap anggota yang dia beri kepada kita di hari kiamat nanti, ke mana kita gunakan semua anggota itu. Nah, itu dipanggil pujian kepada Allah. Lepas dia baca bismillah, dia puji Allah. Selepas itu dia bersalawat. Sambung. Dan salawat dan salam adalah keduanya bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam kerana rahmat. Dan salawat serta salam adalah keduanya, salawat dan salam itu bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam kerana rahmat. Kalau Bapak Mu'tidim, bila disebut salawat dan salam, di antara yang diingatkan oleh guru ialah ada beza tak bila disebut salawat itu. Kalau salawat itu datang dari Allah, salawat itu datang dari malaikat, salawat itu datang dari manusia. Akan dikaitkan dengan ayat Quran, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kalau orang dulu semua empat. Pak kat masjid mesti ada Allah wa malaikatahu. Sekarang kita tak banyak lagi dah. Masjid Hasanah dan lain Allah wa malaikatahu. Tapi ayat itu akan dibincang waktu bincang salawat. Sebab apa? Allah kata Inna Allah, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikatnya, yusalluna, Allah dan malaikat bersalawat ala Nabi, kepada Nabi. Lepas itu ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, sallu alaihi, kamu pun kena bersalawat kepada Nabi, wa sallimu taslima. Allah, malaikat, kita orang beriman bersalawat kepada Nabi. Baik. Apa makna salawat kalau datang dari Allah? Apa makna salawat kalau datang dari malaikat? Apa makna salawat kalau datang dari kita? Nah, ini yang saya tetap mampu tadi disuruh dalami lagi daripada apa yang tertulis. Kita faham salawat dari Allah maknanya ialah rahmat. Seulangnya, bila sebut Allah bersalawat kepada Nabi, maknanya Allah beri rahmat pada Nabi. Nah, itu salawat. Salawat dari malaikat dan makhluk yang lain kepada Nabi, maknanya doa untuk kebaikan dan keselamatan Nabi. Ada bisa kan? Salawat dari Allah maknanya rahmat. Kita kata Allah sentiasa bersalawat kepada Nabi Muhammad. Bukan maknanya Allah sentiasa baca Allahumma shalli ala Muhammad, tak. Tapi Allah sentiasa beri rahmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita malaikat dan orang beriman sentiasa bersalawat kepada Nabi, bukan kita beri rahmat, kita doakan rahmat dan kebaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini yang kita mendalami. Sebab kalau kita baca Allah, Nabi bersalawat, tahu tak beza di antara salawat Allah, salawat Nabi, salawat beriman? Kalau kita belum tahu, maknanya kita tidak begitu mendalami maksudnya. Jadi kita faham salawat dari Allah ialah rahmat, salawat dari
disebut Nabi diutus kerana rahmat. Cuba ingatkan ya. Ingatkan ayat Quran yang menyatakan tujuan Allah utus Nabi untuk rahmat ke seluruh alam. Ayatnya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka, kami tidak utus kamu wahai Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali dia adalah rahmat kepada seluruh alam. Sebab keputusan Nabi Muhammad bukan untuk orang Islam sahaja manfaatnya, untuk orang Islam, untuk orang kafir, untuk haiwan, untuk alam jamaah, semua dapat rahmat dengan keputusan Nabi Muhammad. Ya, semua dapat rahmat. Baik, kalau kata Islam untuk semua, ya, Islam untuk semua, sebab Nabi itu diutus oleh Allah rahmatan lil alamin. Kalau dalam dia lagi singkat itu ya, ustaz-ustaz dulu dia akan sebut contoh rahmat Allah kepada umat Islam melalui Nabi Muhammad. Kita maklum rahmat Allah kepada binatang dengan keputusan Nabi Muhammad. Di mana kita nampak contohnya? Di mana kita nampak contohnya? Kalau kita baca dalam fiqh bab nafkah, sesiapa yang memelihara binatang dia wajib beri nafkah. Dari segi hukum fiqh, siapa pelihara binatang dia biar sampai nanti dia boleh masuk neraka. Patutnya kalau dia ada anak, dia biar anak nanti masuk neraka, bukan salah. Sebab Allah utus Nabi rahmat kepada manusia. Tak, siapa pelihara ikan tak bagi makan sampai ikan mati, pelihara kucing tak beri makan sampai kucing mati, dia boleh masuk neraka. Hadis Nabi Muzibat imra'atun fi hirratin habasatha hatta matat jumu'ah. Allah Subhanahu wa ta'ala mengazab seorang perempuan sebab dia pelihara kucing, dia kurung sampai kucing itu mati. Itu rahmat kepada seluruh alam. Dan Nabi juga ajar kita kalau nak sembelih binatang, tajamkan pisau. Lepas sembelih, bukan ikanan untuk dia bergelepar, bergerak dan sebagainya. Itu contoh rahmat kepada makhluk binatang. Baik, sambung. Yang bersabda ia Nabi yang diutus oleh Allah, Nabi itu bersabda bahawasanya Allah Ta'ala tiada menilai dia kepada rupa kamu, dan tetapi ia menilai kepada segala hati kamu. Nah, itu hadis Nabi. Itu bayangan yang kita ini kita kosong. Dia kata Rasulullah itu bersabda, Allah bukan pandang rupa, tapi Allah pandang hati. Ada hadis, inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakinnahu yanzuru ila qulubikum. Allah tak pandang rupa, Allah pandang hati. Kerana tasawuf nanti bila kita pergi ke surah sebelah tu, dia akan terangkan apa dia ta'lim dia ialah ilmu yang membahas mengenai persoalan hati. Baik, selepas salawat ke atas Nabi dan atas pilihan keluarganya, dan hikmahnya, dan salawat serta salam. Salawat serta salam atas keluarga Nabi dan sahabatnya. Sebab itu bila kita baca salawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kita disuruh bersalawat kepada Nabi, doakan kebaikan untuk Nabi dan keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Kemudian disebut yang membersihkan mereka itu, yakni keluarga dan sahabat Nabi, yang membersihkan mereka itu akan segala hati mereka dari sifat kecelaan, sifat mensumah. Itu saya kata bayangan kita beri kita tasawuf, dia dah sebut di awal ini. Nanti ada bincang sifat-sifat kecelaan atau sifat mazmumah. Dan menghiasi mereka itu. Siapa maksud mereka itu ni? Keluarga dan sahabat Nabi. Akan dia yang menyatakan hati dengan perangai yang baik dan sifat kepujian, yakni sifat mahmudah. Selepas daripada itu, dia pun sebut apa-apa. Jadi kita baca macam itulah kitabnya dengan majlamat. Selepas kita habis baca kitab ini, setiap orang dari kita bukan sekadar faham, boleh mengajar kitab penawar
Amma ba'du yang pertama dia itu bahasa apa? Bahasa Arab. Bahasa Arab ya. Amma kalau terima ada pun ba'du kemudian daripada itu. Amma ba'du kemudian daripada itu. Kalau dulu-dulu memang amma ba'du dia orang tak tiga. Kalau Ustaz ceramah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sekarang tak berapa sebut lagi dah. Amma ba'du. Kemudian daripada itu. Kemudian daripada apa? Kalau orang tanya balik. Kemudian dari bismillah. Kemudian daripada alhamdulillah. Kemudian dari salawat dan salam. Itu makna kemudian dari itu. Nah, itu amma ba'du. Maka ini sebuah kitab yang kecil pada permulaan ilmu tasawuf. Tengok pengarang tawadhu. Kita ada tulis buku. Ini adalah kitab kecil saja yang saya tulis. Tak ada kita semua. Kecil pun tidak kata besar. Tapi dah pengarang ini awal-awal dia kata ini sebuah kitab yang kecil pada permulaan ilmu tasawuf. Hamba, digunakan perkataan hamba ya. Hamba himpunkan kerana peringatan bagi hamba sendiri. Dia tulis bukan untuk orang lain, untuk diri dia sendiri dulu dan bagi sekalian saudara-saudara yang baru belajar. Dan hamba namakan akan dia yang letak nama ini dengan penawar bagi hati. Dia sendiri buat. Dia tak buat tandingan apa nama kitab yang saya dah buat ini. Dia sendiri letak nama kitab ini penawar bagi hati. Apa ada dalam dia? Pada menerangkan barang yang wajib dibersihkan daripadanya. Dalam kitab ini dia terang apa yang wajib kita bersihkan hati kita daripadanya. Disebut wajib. Wajib di sini wajib menurut istilah ilmu fiqh. Wajib di sini menurut istilah ilmu fiqh. Sebab bila kita belajar kataan wajib, ada wajib pada fiqh, ada wajib pada akad. Pada fiqh itu dipanggil pada syarak, ada wajib pada akad. Kalau kita baca kitab tauhid, kita kata Allah itu wajib bersifat ada. Wajib di situ tu bukan makna dia buat dapat pahala tinggal berdosa. Istilah wajib. Allah wajib ada, wajib di situ bukan buat dapat pahala tinggal berdosa. Wajib di situ sesuatu yang tidak boleh diterima oleh akal, tiada dia. Mala yatasawwar fil aqli ada. Itu wajib pada akal. Di sini kita jumpa perkataan pada menerangkan barang yang wajib dibersihkan. Wajib di sini wajib pada syarak. Wajib pada hukum syarak. Apa wajib pada syarak? Kita buat dapat pahala, tak buat dosa. Ingat wajib pada syarak, buat berpahala, tak buat dosa. Jadi dalam kitab ini dia terangkan barang yang wajib dibersihkan dari hati kita. Siapa bersihkan sifat buruk dari hatinya, dia dapat pahala. Siapa tidak bersihkan, dia berdosa. Dalam kitab ini dia akan sebut nanti barang yang wajib dibersihkan daripadanya dan dihiasi dengan dia segala hati. Dia nak terang dalam kitab ini bukan benda yang wajib kita bersihkan, buang dari hati. Bila dah buang, kita hias hati yang kosong tadi dengan benda-benda yang baik. Sebab itu dalam tasawuf dia bincang sifat mazmumah, sifat buruk atau tercela yang disuruh kita buang. Bila dah buang kosong, hias hati yang kosong tadi dengan sifat mahmudah atau sifat terpuji. Dan hamba sebut di dalamnya akan satu pendahuluan dan tiga kitab. Dalam kitab Penawar Hati dikatakan satu pendahuluan, ada tiga kitab. Maksudnya kandungan itu dibagi-bagikan kepada kita, tiap-tiap satu disenamakan kitab. Dan lepas ini kita jumpalah pendahuluan yang dia sebut tadi. Baik, saya sambut, kita habiskan dulu. Dan akan Allah Ta'ala juga harus membutuhkan bahawa memberi manfaat. Akhirnya dia berdoa, dia mohon kepada Allah memberi manfaat dia dengan ini kitab. Ini kitab.
style Arab bahasa Melayu. Sebab kalau dalam bahasa Arab hazal kitab, bahasa Melayu kitab ini, bahasa Arab hazal ini, kitab-kitab memberi manfaat dia dengan ini kita bagi hamba sendiri dia yang tulis dan bagi sekalian membacanya, dan bahawa menjadikan ia yang dia mohon kepada Allah, menjadikan Allah akan dia usaha dia buat kitab ini ikhlas semata-mata menuntut keredaannya, kerana bahawasanya ia yang Allah sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Kemudian di akhir yang menginput anak pengarang Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandiri, Khuwailid Talabatul Ilmi Syarif bil Haram Al-Makki. Kalau orang belajar bahasa Arabnya, Khuwailid itu menggambarkan bagaimana tawaduknya dia. Khadam hamba orang. Tapi kalau Khuwailid lebih kecil daripada hamba. Kalau mengaji bahasa Arab dipanggil itu lafaz tasghir, lafaz yang menggambarkan kecil, ya, kecil sekali. Saghir kecil. Kalau dipanggil sughair lagi kecil daripada kecil biasa. Khadim hamba. Tapi untuk tunjuk tawaduk ditulis Khuwailid. Saya ni dia kata khadam kepada orang nak belajar ilmu di Mekah. Apa makna khadam? Padahal dia guru, dia mengajar, tapi dia gunakan istilah ana Khuwailid talabatul. Saya hanya khadam kepada orang yang nak belajar ilmu di Masjidil Haram Mekah. Dia tulis kitab ini pada tanggal 7 hari bulan Rejab tahun 1378 Hijrah. 1378, sekarang 1434 Hijriah, berapa tahunnya? Tolong tengok-tengoknya. Itulah dia mukadimah kepada kitab ini, permulaan kita buat. Baik, sebelum anda sambung dengan pendahuluan, ada soalan. Ya? Dan selepas dari ini, mudah-mudahan itulah kaedah yang saya akan cuba guna di dalam kita tafaqquh kita penawan pagi nanti. Baik, kita masuk pendahuluan ataupun istilahnya kita kata muqaddimah. Dalam pendahuluan ini ada beberapa perkara yang dia akan sentuh. Ketahui ilmu bahawasanya ilmu tasawuf itu hanya demi tarik. Jika saya nak belajar tasawuf, tapi dia ilmu tasawuf. Ketahui ilmu i'lam, ketahui ilmu bahawasanya ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati, sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri, tawaduk dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti dengki, hasad dan membesarkan diri yang ditangkap. Kita tahu yang itu yang pertama paling penting. Bila kita belajar ilmu, kena tahu apa ilmu yang kita nak belajar. Sebelum daripada ini tadi, Dr. Hashim mengajar di PK. Apa dia takrif ilmu PK? Apa dia takrif ilmu PK? Itu penting. Sekarang kita nak belajar tasawuf. Apa dia tasawuf? Tasawuf ialah pengetahuan atau ilmu yang diketahui dengan ilmu tasawuf ini segala kelakuan hati, perangai hati. Kita tahu nanti perangai hati. Sama ada perangai hati itu kelakuan yang dipuji. Sifat-sifat mahmudah. Apa dia contoh sifat mahmudah? Merendah diri, sabar, syukur, zuhud, qanaah. Itu semua sifat-sifat baik. Atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesarkan diri. Sebab itu jangan cari hukum fiqh dalam ilmu tasawuf. Sebab dah tak ada. Jangan juga cari karena akidah dalam ilmu tasawuf. Ini apabila ilmu itu
kitab Sayyid Salikin. Sayyid Salikin oleh Syekh sampai kalau kitab Sayyid Salikin Al-Qilbani, Syekh Abdul Samad Al-Qilbani. Abdul Samad orang Palembang, dia orang Delhi. Ya, Syekh Abdul Samad Al-Qilbani dia tulis kitab Sayyid Salikin. Dan kitab Sayyid Salikin ni orang kata kitab tasawuf. Dalam mukadimah dia sebut, kita orang Islam ni tak payah mengaji banyak ilmu, cukup dengan belajar tasawuf saja. Bila dia sebut cukup dengan belajar tasawuf saja, maka tasawuf di situ tak sama dengan maksud tasawuf sebagai satu ilmu yang kita asing-asingkan. Sebab maksud tasawuf dalam Sayyid Salikin ialah keseluruhan ilmu yang berkaitan dengan Islam. Sebab itu kalau ada yang biasa baca kitab Sayyid Salikin kan, Yusuf pertama tu dia ajar akidah. Ada akidah, habis akidah dia masuk fiqh. Habis fiqh, akhir Yusuf kedua tu dah dia mula masuk menerangkan tentang sifat-sifat baik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diajar dalam satu ilmu, nama dia ilmu tasawuf. Sebab itu di dalam kitab itu disebut kita orang Islam kita tak payah mengaji banyak ilmu, cukup belajar tasawuf saja. Maksud tasawuf di situ bukan tasawuf di sini. Kerana ada yang membahagikan ilmu Islam itu kepada beberapa bahagian. Bila kita dah bagi-bagikan ilmu Islam kepada beberapa bahagian, tak cukup belajar Islam dengan hanya belajar tasawuf. Maksud saya, katalah saya kata cukuplah bagi tuan-tuan belajar Islam, belajar tasawuf, baca penawar hati. Nanti tuan-tuan tak tahu nak sembahyang. Sebab kita tak diajarkan. Ya, maka tuan-tuan nanti tak tahu macam mana nak mempercayai Allah, sebab tak diajar di sini ilmu terpunya akhirat. Sebab ada dua pendekatan. Islam itu dibahagikan kepada ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf. Jadi makna tasawuf dalam kitab ini ialah tasawuf yang sudah diasing-asingkan. Ya. Sebab itu kita ulang takrif tasawuf ni. Ilmu tasawuf ialah pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati, sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan besar diri. Tak apa kita ilmu tasawuf itu. Dan itulah yang ada di ajaran kitab ini. Bila kita belajar sesuatu ni, kita nak tahulah apa faedahnya. Apa faedah? Kita nak faedah. Ada pun faedahnya. Faedah kita belajar tasawuf. Maka menyampaikan ia kepada mengosongkan hati dari yang lain dari Allah dan menghiasinya dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Oh, hebat. Hebat saja tujuan kita belajar tasawuf. Tujuan kita belajar tasawuf faedah. Faedah belajar tasawuf menyampaikan kepada mengosongkan hati dari yang lain dari Allah. Hati ini orang yang paling baik ialah hati dia tak pernah kosong dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita baca dalam kitab hikam, kita baca dekat sini, dia kata orang yang arif, orang yang kenal Allah, apapun yang dia lihat, dia akan lihat Allah. Itu maksudnya hati dia tak pernah kosong dari Allah. Kita tengok Kaabah baru tengok
Bila masuk Masjidil Haram, baru kita nampak Allah Subhanahu wa taala. Orang yang betul-betul menghayati tasawuf, kosong hatinya daripada yang lain dari Allah Ta'ala. Sebab apapun dia nampak. Ditimpa musibah, dia ingat Allah yang datangkan musibah. Dapat nikmat, dia ingat Allah yang beri. Maka saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat bantuan beri, ingat Allah beri. Sesuatu. Orang sufi dia ingat Allah. Apapun dia lihat Allah, itu maksud mengosongkan hatinya daripada yang lain dari Allah dan menghiasinya. Hati dia dihias dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis kan, Nabi kata ittaqillaha haitsu ma kunta. Takutlah kamu kepada Allah di mana kamu berada. Kita kat masjid ingat, kat masjid ni jangan bohong ya. Kita cakap dalam masjid ni jangan bohong. Kalau di luar masjid tak boleh bohong. Maksudnya maknanya Allah dah takdir di luar dari masjid. Sedangkan kalau orang menghayati tasawuf, belajar dan hayati tasawuf, hati dia nanti kosong daripada yang lain dari Allah. Dia hanya pandang Allah Subhanahu wa taala saja. Dan untuk jadi begitu bukan mesti orang hebat, orang yang Allah beri kurnia kepadanya. Sebab itu kita biasa dengar kisah Sayyidina Umar bin Khattab. Kisah Sayyidina Umar bin Khattab, dia memuji keimanan seorang gembala kambing. Saya sebut sikit dulu, tuan dia rajin belajar yang mana tahulah. Keimanan seorang gembala kambing. Ini gembala kambing tak sekolah, gembala kambing benar sekolah. Tapi bila Sayyidina Umar tanya, banyak kambing kamu ni, siapa punya? Kamu punya? Itu bukan. Saya cuma jadi penjaga kambing ini. Kambing ini milik seorang kaya. Sayyidina Umar tanya, dia tahu tak berapa bilangan kambing? Orang kaya kan ada sempat bilang kambing ini serah kepada saya. Dia tak tahu berapa bilangan. Kalau gitu ke Sayyidina Umar, kamu jual ke seekor, saya berhajat, jangan buka kambing. Kamu jual seekor. Dia kata minta maaf. Minta maaf, saya tak boleh jual. Sebab saya diamanahkan untuk jaga kambing, bukan untuk jual kambing. Saya Umar, kalau kamu jual itu tuan kamu tahu. Dia jawab, tuan saya tidak tahu, tapi tuan kepada tuan saya tahu. Siapa tuan kepada tuan saya? Itulah Allah yang ada dalam hati kepala kambing. Hati diingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita yang kita bagi bukan duit kita. Kita mengaku duit kita. Yang kita bagi duit kerajaan, kita kata duit kita, minta orang terima tu bersumpah pula wallahi wa billahi wa ta'allahi, sebut Allah itu dah tentu. Dan minta supaya sokong kita, sebab hati kita tidak kosong dari selain dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu faedah belajar ilmu, hebat faedahnya, dan kita nak capai demikian. Adapun hantarannya, diguna istilah hantaran. Kalau dalam bahasa Arab, hantaran di sini maudhu'. Wa amma maudhu', perkara yang paling jadi asas perbincangan, itu maksud hantaran. Yang menjadi asas perbincangan dalam ilmu tasawuf ini yaitu hati manusia. Hati manusia. Jadi apa maudhu' yang diajar pada kelas semua masalah itu maudhu' nama dia. Apa yang diajar pada kelas
Ada ketikanya perangai hati baik, ada ketikanya perangai hati itu buruk. Itu yang dibincang dalam ilmu tasawuf. Bukan maksud hati di sini hati jasmani. Sebab itu bila kita sampai membincangkan bab anggota yang 7, satu daripadanya hati, dia akan terangkan nanti apa maksud qalbun. Hati itu ada dua, satu hati jasmani, satu hati nurani. Yang dimaksudkan hati di sini adalah hati nurani. Jadi tasawuf ini bincang soal yang berkaitan dengan hati. Ya. Ada dua hukumnya. Itu hakimnya, baca hukum dia, bukan hikamnya, bukan hikmatnya. Dan ada pun hukumnya. Apa maksud hukum? Hukum belajar ilmu tasawuf. Ada pun hukumnya, maka fardu ain atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur. Kita tahu hukum belajar ilmu tasawuf fardu ain. Bila sebut fardu ain, kita ada fardu ain, kita ada fardu kifayah. Bila sebut fardu dalam mazhab Syafi'i, fardu dengan wajib adalah sama kecuali dalam bab haji. Mazhab Syafi'i ya. Mazhab Syafi'i fardu dengan wajib sama kecuali dalam bab haji. Sebab itu kita boleh kata saya sembahyang fardu, saya sembahyang wajib kerana maknanya sama. Tapi kalau dalam bab haji, dalam mazhab Syafi'i, fardu dan wajib berbeza. Wajib kalau tinggal haji masih sah, tapi kena bayar dah. Fardu haji seperti wukuf di Arafah, kalau tinggal haji tak sah. Itu dalam mazhab Syafi'i, fardu dengan wajib sama maknanya kecuali dalam ibadat haji. Manakala fardu dengan wajib dalam mazhab Hanafi berbeza. Fardu dalam mazhab Hanafi sesuatu yang sabit dengan dalil qat'i. Wajib sesuatu yang sabit dengan dalil qat'i. Dalil qat'i, dalil yang tak boleh takwil, dalil Al-Quran. Tinggal fardu tak sah dalam mazhab Hanafi. Tinggal wajib dia sah tapi kurang sempurna. Sebab itu dalam mazhab Hanafi, baca Fatihah dalam sembahyang dia bukan fardu. Sebab itu boleh ganti Fatihah dengan baca Quran. Tapi dalam mazhab Syafi'i, Hambali dan satu pandangan dalam mazhab Maliki, tak boleh ganti Fatihah dengan apa bacaan yang lain. Dan disebut fardu dan wajib sebab sama saja makna fardu dengan wajib. Jadi baik kita. Apa hukum belajar tasawuf? Fardu ain. Lawan fardu ain ialah fardu kifayah. Nah, di sini kita bila tambah hukum pendek kita kena tambah fardu ain. Apa dia fardu ain? Apa fardu ain? Fardu ain ialah kewajiban yang dituntut dari setiap orang yang cukup syaratnya. Takrif mudahnya saya bagi. Fardu ain ialah kewajiban yang dituntut dari setiap orang yang cukup syarat. Kita kata sembahyang Jumaat fardu ain. Satu cukup syarat wajib hadir di sembahyang Jumaat. Perempuan pasal tak wajib sebab syarat wajib Jumaat laki-laki. Jadi sembahyang Jumaat tak kena buka perempuan. Puasa Ramadan fardu ain. Satu rumah semua kena puasa. Kalau ada yang tak puasa, mungkin bagi dia tak fardu kerana tidak cukup syarat. Baik, itu fardu ain. Apa dia fardu kifayah? Fardu kifayah ialah kewajiban yang dituntut kepada sekumpulan orang. Apabila dikerjakan oleh beberapa orang, maka lepas tanggungjawab dari yang lain. Saya ulangnya, fardu kifayah kewajiban yang dituntut dari satu kumpulan orang, tapi apabila dilakukan oleh beberapa orang, maka lepaslah kewajiban itu dari yang lain. Selalu orang punya contoh mudah faham, menguruskan jenazah fardu kifayah. Nah, sebab itu bila ada dua orang, cukuplah. Dari sudut tak wajib kepada yang lain, tapi yang dapat pahala yang buat je lah. Sebab fardu kifayah. Fardu ain kita ada 100 orang, semua 99 orang dah sembahyang keluar. Saya tak payah raya sebab tuan-tuan 99
dah sembahyang. Mana boleh sebab ini fardu ain tiap orang. Baik, apa hukum belajar tasawuf? Fardu ain. Itu saya nak terangkan. Belajar tasawuf fardu ain. Siapa yang tidak mempelajarinya, maka dia berdosa. Wajib belajar tasawuf ke atas setiap yang berakal lagi sampai awal. Cuma bila saya sebut di sini hukum belajar tasawuf, kadang-kadang orang kita keliru di antara tasawuf dengan tarikat. Itu Ustaz, saya tak belajar tarikat. Saya dengar orang semua ada tarikat Ahmadiyah, tarikat Syaziliyah, tarikat Naqsyabandiyah. Saya tak belajar. Tarikat bukan tasawuf yang fardu ain. Sebab itu setiap bidang ilmu ada yang fardu ain, ada yang sekadar fardu kifayah. Bukan tasawuf saja. Belajar fiqh keseluruhannya itu bukan fardu ain. Yang fardu ain belajar fiqh itu ialah bahagian yang membolehkan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tahu benda boleh tak boleh atau halal haram. Itu fardu ain. Yang membolehkan kita beribadah. Kita tak boleh sembahyang kecuali ada wudu, belajar wudu fardu ain. Kita tak boleh ambil wudu kalau tak tahu jenis air yang boleh guna untuk wudu, belajar tahu jenis air itu fardu ain. Kita tak boleh sembahyang kecuali kita kena tahu badan kita ni kena najis, kena najis, belajar najis fardu ain. Saya Ustaz tak pernah tahu langsung apa hukuman yang digunakan kepada orang yang mencuri menurut Islam. Dengar-dengar kata kena potong tangan, tapi saya tak tahu. Berdosa kalau saya tak tahu itu? Jawapannya tak. Sebab mengetahui hukuman kepada pesalah zina, dipotong tak salah zina, salah mencuri potong tangan, mengetahuinya itu bukan fardu ain. Tahu bab itu fardu kifayah. Walaupun dia juga masalah bid'ah. Selagi kita tak nak pergi Mekah, kita tak tahu bab haji tak ada jadi masalah. Tapi bila kita nak buat haji, fardu ain tahu macam mana cara menunaikan ibadah haji. Saya sebut begitu untuk kita jelas. Begitulah juga tasawuf ini. Bila dia sebut hukum belajar tasawuf fardu ain, bukan semua perkara yang berkaitan dengan tasawuf itu fardu ain. Yang fardu ain yang disebut di sini tadi mengetahui sifat-sifat buruk dan sifat-sifat baik yang berkaitan dengan hati. Itu fardu ain. Setiap orang dari kita wajib tahu takabur itu hukumnya haram. Karena kalau dia tak tahu dia ada takabur, maka dia berdosa. Mengetahui apa hukum takabur, bagaimana nak buang takabur, apa yang ada dalam hati kita bila buang takabur, kena ada tahu Allah. Bahagian itu dipanggil fardu ain. Jadi jangan salah faham ya. Belajar tarikat bukan fardu ain, walaupun dia selalu disebut sebagai satu bahagian daripada ilmu tasawuf. Begitu juga mengetahui tentang kaedah-kaedah berzikir menurut kaedah tarikat. Baik, kita dah tahu hukum dia, kita dah tahu maudu'nya. Dari mana orang ambil ilmu tasawuf? Kalau bahasa sekarang, sumber asal ilmu tasawuf ini dari mana? Dan ada pun tempat ambilnya. Maka daripada Quran yang mulia dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu belajar tasawuf dari mana kamu dapat ilmu tasawuf? Ilmu tasawuf ini tempat ambilnya, sumbernya atau asalnya dari Quran yang mulia dan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya pasal Allah hanya pandang pada hati manusia, hadis Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakinnahu yanzuru ila qulubikum. Hadis. Allah tahu apa yang ada dalam dada dan apa yang berkhianat mata. Allah sebut dalam Quran, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Haram takabur disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Kita perlu sabar disebut oleh Allah tentang kewajiban kita bersabar. InsyaAllah dalam setiap sifat nanti akan dibawa ayat-ayat Al-Quran.
dan ada penamanya, maka ilmu tasawuf. Nama ilmunya ilmu tasawuf. Di sini pun kalau nak dibahas panjang, mengapa dipanggil ilmu tasawuf? Ya, ada berbagai pendapat ulama. Kita ambil yang ringkas sajalah. Satu, dikatakan ilmu tasawuf asalnya daripada perkataan safiyun, maknanya bersih. Safi, bersih. Ilmu yang membersihkan hati, orang yang beramal dengannya jadi orang yang bersih hatinya. Ada yang mengatakan perkataan tasawuf itu diambil daripada pakaian sekumpulan sahabat Rasulullah SAW yang tinggal di Masjidil Nabawi yang dipanggil Ashabus Suffah, yang duduk di satu sudut, pakaian mereka terkasar-kasar. Nah, itu secara ringkas ya, yang dipanggil ilmu tasawuf. Kemudian dan mengetahui ilmu, setelah disebut 6 perkara, ketahui ilmu bahwasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu, matlamat daripada ilmu tasawuf membersihkan akan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati dari segala sifat kecelaan. Ketahui ilmu, wahai orang yang baca kitab saya, kebenaran maksud dari ilmu tasawuf, tujuan dari ilmu tasawuf bersihkan anggota zahir dari segala perbuatan keji. Anggota zahir, mata, telinga, tangan, kaki. Maksud tasawuf itu nak bersihkan anggota ini daripada sifat-sifat yang buruk ya, daripada perbuatan keji. Untuk apa bersihkan anggota zahir dari perbuatan keji? Supaya ada ia yang dibersihkan anggota zahir itu menyampaikan kepada membersihkan hati dari segala sifat kecelaan. Itu tujuan. Yang nak dibersihkan akhirnya ialah hati. Tapi hati itu nak bersihkan dia, bersihkan anggota zahir. Apa yang dimaksudkan anggota zahir? Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu 7 anggota. Nah, itu kalau orang tasawuf sebut bincang anggota yang 7 itu. Apa dia anggota zahir yang 7? Pertama, mata. Kedua, telinga. Ketiga, lidah. Keempat, perut. Kelima, faraj, anggota kemaluan. Keenam, 2 tangan. Ketujuh, 2 kaki. Nah, itulah anggota 7 yang kita nak bersihkan dengan belajar tasawuf. Bersihkan ini. Tapi bersihkan ini bukan bersih dari kotoran zahir, kotoran penyalahgunaan. Nah, bukan maksud bersihkan kata bersihkan dari tai mata. Bukan itu. Maksud bersihkan kata dari penyalahgunaan mata. Nah, itu maksudnya nanti ya. Jadi ada 7 lah sudah. Anggota 7 yang dibincang: mata, telinga, lidah, perut, anggota kemaluan, anggota jantina, dan 2 tangan serta 2 kaki. Dan hendaklah engkau ingat di dalam hati engkau akan bahwasanya Allah Ta'ala. Nah, ini dia suruh kita ingat hati. Hendaklah engkau ingat dalam hati, maksudnya kita ingat selalu dalam hati kita ya. Apa yang disuruh ingat? Bahwasanya Allah Ta'ala memberi nikmat, ia akan engkau dengan beberapa nikmat yang besar-besar. Ingat selalu dalam hati, Allah beri kepada kita banyak nikmat yang besar-besar. Itu pun fikir, apa nikmat besar Allah beri? Iaitu segala anggota kau. Betul tak anggota ni besar? Kalau ada orang nak beli mata kita sebelah, ada mata sebelah boleh nampak, agak-agak kita nak jual. Kalau ada orang nak beli mata sebelah, awak hidup nampak tak selesa sangat, pakai kerja kancil ke, saya nak beli mata awak sebelah RM1 juta, jual mata itu boleh tukar, lepas tu dapat RM1 boleh beli Porsche. Nak jual, fikir banyak kali juga. Bukan orang nampak pakai celana hitam kan, tak tahu kita mata tinggal sebelah, tapi kita pada umumnya kita nak jual.
yang wajib atas engkau memeliharanya dan mensyukurinya. Bila nikmat ini nikmat besar, nikmat mahal, apa wajib kita buat? Jaga dan syukuri yang memberi. Kita kena jaga al-ghafur sebab dia mahal. Kalau murah tak apa, tak apa, dia mahal, kena jaga. Dan syukuri orang yang beri nikmat. Maka jika tiada memelihara, engkau akan dia. Allah beri telinga, tak jaga. Allah beri mata, tak jaga. Allah beri kaki, tak jaga. Allah beri tangan, tak jaga. Allah beri kaki, asal jumpa je tentang. Allah beri tangan, asal jumpa je tanpa, jumpa, ambil je, buat sentuh. Tak jagalah itu maksudnya. Apa akan jadi? Ya? Maka jika tiada memelihara, engkau akan dia. Terus cahaya selagi jadi saksi semuanya atas engkau pada hari kiamat. Itu bala dia yang ramai orang tak tahu. Kalau kita jaga anggota yang 7 ini, maka bila kita mati nanti, dia akan selagi menjadi saksi atas engkau. Ini kena faham sikit kitab lama ni. Di bahasa Arab ni ada saksi atas engkau, ada saksi bagi engkau. Kalau bahasa Arabnya, satu dia panggil laka bagi kamu, satu alaika atas kamu. Sebab itu disebut tentang Quran. Al-Quran wa hujjatun laka atau hujjatun alaika. Apa beza Quran hujjah bagi kamu, hujjah atas kamu? Hujjah bagi kamu, Quran tolong bantu kita. Allah tanya kita, kamu sembahyang tak? Kita jawab, saya sembahyang ya Allah. Siapa saksi kamu sembahyang? Quran akan kata, ya Allah, orang ni baca ayat aqimus salat dan dia beramal dengan ayat itu. Itu hujjah bagi engkau, bagi hujjatun laka. Orang baca Quran tapi dia tak sembahyang. Allah tanya dia, Allah sembahyang tak? Dia boleh jadi nanti. Dia kata, saya sembahyang. Quran kata, wahai Tuhan, dia baca saya, tapi dia tak beramal dengan ayat wajib sembahyang. Itu dipanggil Quran jadi hujjah atas engkau. Hujjatun alaika. Kalau dalam bahasa Arab dia jelas. Laka untuk baik, alaika untuk tidak baik, untuk buruk. Sebab itu, hafal tak doa kalau hari hujan sangat lebat? Takut kita tiba-tiba di belakang banjir macam perkataan air ini. Lalu hujan lebat, jangan banjir jalan ni. Kan ada doa kalau kita bimbang hujan itu membawa bala, maka kita disunatkan berdoa, Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Maknanya ya Allah, jadikan hujan ini rahmat. Hawalaina, rahmat kepada kami. Wala alaina, ala. Jangan jadikan hujan ini ke atas kami, yang dimalam ke atas kami. Jadi ala menunjukkan tak baik, laka lam saja menunjukkan baik. Saya surai itu bukan apa, kerana dia guna kita tengok baca kitabnya. Jika tiada memelihara engkau akan dia, yang anggota, nescaya selagi jadi saksi semuanya atas engkau, bukan jadi saksi bagi engkau. Kalau jadi saksi bagi engkau, dia tolong kita. Saksi atas engkau pada hari kiamat, dia jadi saksi atas benda-benda tak baik yang kita buat. Apa dalil anggota itu boleh jadi saksi untuk keburukan? Firman Allah Subhanahu wa taala surah Yasin ayat 65. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita baca tiap malam Jumaat ayat ini. Tapi kita tak beri perhatian. Kalau kita beri perhatian, dia cukup menakutkan kita.
Al-yawma artinya pada hari kiamat. Di terjemah kalimah lafziyah. Nakhtimu mencop. Sebab itu kalau orang biasa jadi pengawal peperiksaan SPM, KSRP kan, kita kumpul-kumpul yang kertas pelajar tu masuk dalam sampul ikan, lepas tu ada lilin merah diletak dekat sampul tu, cop. Itu nakhtimu, tak boleh buka lagi lah. Yang boleh buka nanti orang tertentu saja. Kalau surat dia dicop. Itu nakhtim, pengakuan kita dah tutup dia, pengakuan kita dah terima. DAP hantar laporan mesyuarat dia dekat pendaftar pertubuhan. Lepas tu ada orang kata DAP tak hantar laporan, dia tunjuk ini surat kami hantar 8 bulan, tuan ada cop terima. Akhirnya gawai terpaksa mengaku kami silap sebab ada cop. Ini nakhtimu dalam Quran, al-yawma nakhtimu, khatam kan cop. Jadi dikata di sini pada hari kiamat mencop oleh Allah atas segala mulut mereka itu. Bila dicop dah tak boleh buka mulut ni, besok Allah tutup. Sebab itu kalau masuk sekarang untuk mudah faham, di hari kiamat Allah menutup segala mulut mereka. Patutlah Tuhan tutup. Sebab dia begini bila banyak nak cakap mulut kan. Di akhirat Allah kata, wahai mulut, awak tak perlu cakap lagi dah. Maka Allah tutup mulut mereka. Apa maksud menutup? Artinya menegah dia Allah akan mulut daripada bercakap. Kalau dah tak boleh bercakap mulut, berkata-kata akan Allah Ta'ala. Wa tukallimuna, berkata-kata akan Allah Ta'ala oleh segala tangan mereka itu. Yang akan cakap nanti tangan, dan mensaksikan, wa tashhadu, mensaksikan oleh segala kaki mereka itu barang yang ada mereka itu mengusahakan akan dia di dalam dunia, bima kanu yaksibun. Besok mulut kita tak boleh cakap lagi dah. Apa yang kamu buat pada 13 bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir 1434 Hijriah, mula daripada pukul 11 sampai pukul 12 tengah hari. Mulut tak boleh cakap. Anggota badan kita akan jadi saksi. Tangan kata kami berada di Masjid Al-Hasanah, tengah baca kitab penawar bagi hati daripada pukul 11 sampai pukul 12 tengah hari. Tangan kita cakap. Siapa saksi? Kaki kata, mulut tak boleh cakap. Satu saksi. Itu di akhirat. Kalau dia jadi saksi untuk kebaikan, alhamdulillah, anggota. Tapi ingat, kalau kita tak jaga dia, tidak syukuri dia, dialah yang akan menjadi saksi ke atas segala kejahatan kita. Kita tak boleh guna-guna lagi. Itu maksud ayat dalam surah Yasin yang kita baca selalu, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita habiskannya, kita berhenti pada kitab yang pertama. Maka tiap-tiap anggota bertutur ia dengan kejahatan yang keluar daripadanya. Anggota tetap cakap, telinga kata, hari itu saya dengar orang perempuan telinga kata menjadi saksi. Mulut kan cakap kalau pasal mulut. Tapi mata, hari sekian-sekian hari itu saya tengok benda haram, mata cakap. Kita kata jangan cakap, tak boleh tahan dia nak cakap sendiri. Dan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala surah As-Silah, wa ma kuntum tastatiruna ay yashhadu alaykum sam'ukum, tengok alam juga ya, wala absarukum wala juludukum. Artinya, dan tiada ada kamu dahulu di dalam dunia bersembunyi pada ketika mengerjakan kejahatan daripada mensaksikan atas kamu, saksi atas oleh segala telinga kamu, segala mata kamu, dan segala kulit kamu. Maknanya kita fikir, kita tanya, dalam dunia ni bila kita buat benda jahat, apa yang mesti jadi saksi?
Kita tak boleh nak tinggal dia. Kalau yang lain kita boleh tinggal. Kita katalah Tuhan kata yang akan jadi saksi kamu bila awak buat sesuatu nanti ialah telefon bimbit orang. Tinggal ialah telefon bimbit kita. Tapi Allah kata yang akan jadi saksi terhadap benda jahat yang awak buat, mata. Boleh tinggal mata, cermin mata boleh tinggal, mata tak boleh tinggal. Telinga boleh tinggal, telinga tak boleh tinggal. Mungkin boleh gagal telinga orang tu dah tak ada telinga. Tak ada mata, boleh? Tak boleh, kita tak boleh tinggal. Kemana pun ikut kita, dan itulah yang akan jadi saksi di akhirat esok di hari kiamat. Sebab itu, bila kita baca Maliki Yaumiddin, Allah Raja pada hari kiamat, kita kaitkan dengan ayat-ayat ini. Memang kita cuba takut kepada Allah. Jadi belajar pasal tadi, sehingga dia lihat Allah di mana-mana saja. Sebab dia tahu akan ada jadi saksi nanti. Baik kami sekalian, malaikat dan tiada dapat bersembunyi dari sekalian saksi tersebut. Macam mana kita nak sembunyikan kejahatan kita dari mata, dari telinga dan dari kulit kita? Kita tak boleh sembunyi dari saksi tersebut, melainkan dengan satu cara, dengan meninggalkan kejahatan itu sama sekali. Jangan buat jahat. Kalau kita buat jahatnya, mata jadi saksi, telinga jadi saksi. Mata dah tak ada betul, telinga pun dah tak ada orang potong, kulit jadi saksi. Kita boleh lagi. Kerana bahawasanya tiada bercerai semuanya, yakni mata, telinga dan kulit dari manusia pada tiap-tiap masa, dan tiada tempat dan tiap-tiap tempat. Sampai di situ. Kemudian selagi menyebut hamba akan 7 pasal bagi anggota yang 7 tersebut. Itu iringannya lah. Lepas ni dia kata dia akan sebut 7 pasal tentang 7 anggota tadi, dan untuk 7 pasal ini dia namakan kitab yang pertama. Sebab dia kata dalam kitab Nawar Hati ini ada satu pendahuluan, ada 3 kitab. Kitab pertama bincang anggota yang ke-7, kitab kedua bincang tentang sifat-sifat buruk, lepas itu kitab ketiga bincang tentang sifat-sifat terpuji atau sifat mahmudah. Kita ada masa lebih kurang 15 minit lagi. Kalau ada apa-apa soalan. Ya. Soalan bagus. Mengapa dalam Al-Tujuh tadi dia tak sebut alat kelamin, alat jantina, tapi dia sebut faraj terus. Disebut faraj terus. Kadang-kadang kita nak sebut menjadi satu salah. Sebab kalau orang kata agak tak sesuai, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran sekali pun tak pernah sebut perkataan jima. Kalau Quran tak ada perkataan jima, kerana Allah nak mengajar kita guna bahasa yang baik. Allah kalau menyebut mengenai jima hanya disebut menggunakan istilah sentuh. Allah masuk bisa. Ini tak bisa guna perkataan jima di sini. Tetapi dalam bab ini, mengapa yang disebut ialah faraj? Jawapannya ialah yang pertama, kita kena ingat, seorang penulis itu untuk menentukan perkataan itu agak kasar atau tidak, dia balik kepada uruf atau budaya ini. Kita orang Malaysia tak pernah sebutlah perkataan untuk ganti memerlukan itu dengan perkataan membutuhkan. Ya? Kalau dalam negara Indonesia itu apa sahaja sebut kata pada dia tak maksudnya. Jadi mungkinlah pada penulis ini perkataan faraj tak ada apa-apa pada dia, maka sebab itu dia gunakan uruf. Jadi uruf. Maka dengan demikian, ialah kita kadang-kadang semua buang-buang, tak boleh bukan istilah bonton. Tapi ada tempat-tempat kalau perkataan itu berbeza, budaya menyebabkan perbezaan. Maka sebab itu kalau kita nak baca, apabila kita kata nak belajar, saya akan sebut. Tapi pada tempat-tempat yang kalau saya baca kitab fiqh dan sebagainya, saya
Nanti kedua-dua tangan, manakah yang lebih afdal? Membawa kitab di tangan kanan dan makanan di tangan kiri, atau membawa kitab di tangan kiri dan makanan di tangan kanan? Bawa kitab di tangan kanan. Kalau tak susah sangat, makanan pun bawa dengan tangan kanan. Atau tak berat sangat kan, boleh dua-dua tangan kanan. Tapi kalau berat sangat, kitab agama di tangan kanan, makanan di tangan kiri. Tapi waktu nak makan, dimakanlah makanan itu dengan tangan kanan. Jadi soalan. Ya. Dalam 7 anggota itu, kenapa rambut dia ada fungsi kan? Oh, yang anggota yang 7? Ya. Mengapa dia tak sebut rambut? Ya. Ada tak fungsi rambut? Sebenarnya semua anggota itu ada fungsinya disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tetapi dia akan beri penekanan kepada anggota-anggota ini hidup kita semua. Disebut mulut. Mulut, mata, telinga, anggota kemaluan. Kemudian kalau punya kaki, tangan, perut. Itu. Tapi ya, setiap sesuatu ada fungsinya, tapi tidak menonjol. Maka sebab itu bukan semua anggota dibahaskan. Bila sebut kaki, seluruh sampai ke lutut atau semua. Bila sebut tangan, ini. Perut, kerana dalam masalah perut dia akan bahas apa yang kita makan dan bagaimana pengaruh makanan itu kepada perangai kita. Maka sebab itu kita perlu, bila maksud dijaga-jaga perut, bukan jaga perut supaya tak becek. Sebab itu nanti tak dijaga perut daripada makan makanan yang haram. Setiap sesuatu yang Allah buat untuk kita ada hikmat, ada fungsi, tapi yang paling menonjol ialah pada anggota yang hidup ini. Baik, ada lagi soalan? Tak ada ya? Kalau untuk yang akan datang, sebab saya tak biasa dengan alat yang modern tadi, jadi kalau misalnya bila balik dibaca, untuk yang akan datang, soalan berkaitan dengan apa kita belajar hari ini masih boleh dibagi. Kalau ada keluar bila baca sendiri. Sebab macam yang saya sebut awal tadi, matlamat. Mudah-mudahan lepas melalui kelas tafaqquh fiqh ini, setiap orang paling kurang cukup faham tentang kitab Menawar Hati. Bahkan boleh untuk kita tunjuk ajar pada orang lain. Jadi itu. Jadi kalau balik baca sendiri, ada yang tak begitu jelas lagi, boleh kemukakan dalam soalan pada waktu yang akan datang. Ataupun ya, kalau nak tanya terus sebab sebulan kita baru jumpa, ya, boleh telefon saya lah, saya pergi untuk telefon saya. Kalau tak ada dibekalkan, nombor telefon saya 013 321 8644. Ya, Abdul Rahim bin Haji Rafi'i 013 321 8644. Itulah. Mudah-mudahan mudah untuk kita. Ada lagi? Tak ada. Kalau tak ada, boleh berhenti setakat ini saja. Dan insyaAllah dari sudut waktunya kebetulan sama ada kita nak mula pukul 11 ataupun nak mula lebih awal macam yang asal, saya tak ada jadi masalah. Tapi jangan lebih awal daripada pukul 10.45 lah. Pukul 10.30 tak dapat tempat saya. Sebab sepatutnya saya ada kuliah duha di surau Istiqamah kata Majasmin, kadang sudah lama sikit. Tapi hari ini saya batal. Saya takut terlampau lebih supaya ini kali pertama saya batalkan kuliah di situ. Jadi kalau 10.45 memang masih sempat saya boleh dari sana datang ke sini. Jadi mudah-mudahan kita berbuat selalu yang dapat sama-sama mengambil manfaat dari majlis ilmu ini, sekurang-kurangnya kita dapat pahala, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti biasa kita akhiri majlis ilmu ini dengan tasbih dan salawat. Subhanallah.